it's a very complicated issue. Dia bukan satu perkara. I mean, everybody would have their opinions. Ada perbezaan antara contohnya pejabat awam dan juga mungkin ahli parlimen. Tapi bagi saya, dalam soal pejabat awam, kita tak boleh hukum pejabat awam jika ada kekecewaan terhadap politician ataupun cabinet members. That would be it. That would be it.